Secara personally, saya nak ucapkan terima kasih banyak kepada semua yang dah menyokong Meletup daripada episod pertama sehingga ke hari ini. Tanpa sokongan dan doa daripada anda semua, kejayaan Meletup tak akan tercapai. Terima kasih kepada semua selebriti-selebriti yang dah bersama dengan kami daripada dulu sampai sehingga sekarang. Semua yang berada di belakang tabir, Kawin, Kak Sazi, Yasmin Megat, all the team. Yes. Everybody put their effort. Semua yang daripada dulu sampai sekarang, saya sangat-sangat terharu dan saya mewakili pihak produksi Meletup ingin mengucapkan jutaan terima kasih kepada anda semua yang dah menyokong kami selama ini. Thank you so much. Wahai. Kita pun nak cakap thank you juga. Thank you juga kepada Khalif Baskers. Dan mewakili host jemputan Meletup. Thank you so much for the opportunity. Kalina, Kak Sherry, kita semua diberi peluang untuk bersama-sama dengan keluarga besar Meletup. Thank you so much. Terima kasih banyak-banyak kepada Meletup sebab bagi kepercayaan pada kita. Kan Sherry, kan? Silakan. Ya, dan saya nak ucapkan terima kasih sebab yalah, tanpa Meletup, siapalah kita? Terima kasih kepada semua yang berada di MBSA. Yeah. Dan semua fan club, semua celebrity-celebrity. Especially kepada isteri saya Nazira Binti Ayub yang selalu menyokong. Alah. Thank you so much. Kejap, macam menang award pula. Macam menang award pula rasa. Yes, this is an award. Satu kejayaan yang besar. Satu dekad untuk Meletup 10 tahun. Guys, malam ini penutup kita yang sangat istimewa. Kita beri tepukan paling gemuruh kepada Amir Mazdi, Aina Abdo. Meletup signing out. Assalamualaikum. Selamat malam. Masihkah kita termanggu di bawah pepohon itu ketika hujan melunturi danau yang terusan? Tidak pernah dibilang hari, hanyalah debar yang Terima kasih.
video yang korang tengok ni pendek je. Kalau nak tengok panjang, tengok di Astro Go. Bye guys.